Kementerian Kesihatan nasihatkan orang ramai tentang status ubat batuk jenis sirap di negara Brunei Darussalam berikutan amaran yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengenai 4 produk ubat batuk jenis sirap dipercayai mengandungi bahan kimia toksik tinggi yang dikaitkan dengan tragedi kematian 66 kanak-kanak di Gambia. Susulan laporan media mengenai kejadian itu dan juga di Indonesia, Kementerian Kesihatan maklumkan bahawa 4 produk ubat batuk keluaran syarikat Maiden Pharmaceutical India tidak pernah diimport dan dijual untuk kegunaan orang ramai di negara ini. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya juga maklumkan keempat-empat ubat batuk yang terjejas tidak berdaftar dengan pihak berkuasa di negara ini. Walau bagaimanapun, orang ramai yang mempunyai bekalan ubat-ubat batuk jenis sirap tertera dinasihatkan untuk memberhentikan pengambilannya dengan serta-merta. Jika mengalami kesan adverse, kesan sampingan dan merasa tidak sihat selepas pengambilan sebarang ubat, hendaklah mendapatkan nasihat lanjut daripada doktor dengan segera atau ahli farmasi jika mempunyai sebarang kebimbangan.